You're on YouTube. Assalamualaikum, Syuib Amin di sini untuk kongsi syukran. So kongsi syukran adalah sebuah siri video yang saya kongsi apa yang berlaku di sebalik syukran.com. Saya on the way nak pergi ICA nak bikinkan surat beranak untuk Ali. Tak tahu nak jalan mana, KPE ke CTE. Baik, jadi untuk kali ini saya nak kongsikan bite-size content yang pendek-pendek lah. Online learners ni, dia punya attention span berbeza dengan bila kita belajar di kelas. Bila di kelas kita boleh berikan tumpuan, paling lama kita boleh berikan tumpuan sepanjang setengah jam lah. Lepas tu kita akan hayal, tenaga pengajar dia boring, dia akan hayal lepas ni nak buat apa, apa dia cakap ni. Tapi kalau internet lagi teruk, internet paling-paling 1 minit 2 minit aje, dia tak boleh lama. Jadi dia tak bosan lah. Seperti mana anda dapat lihat sekarang ni, saya tunjukkan website syukran. Dalam setiap kursus ada beberapa video yang kita bahagi-bahagikan. Jadi kita sekarang paling latest sekarang ni solat musafir yang dipimpin oleh Ustaz Maaz Salim. Tak bosan lah tengok muka dia je. Jadi dia ada macam slide sikit lah sebelah dia. Can I play with you? Macam dia punya mainan dia punya. Share Omar, share. Omar jangan gitu lah. Okay. Akil, buka Akil. Okay, put on the Omar share kakak. Once upon a time. Ya, push you. Alamak. Sebab tu, video soal jawab Ustaz Azhar Idrus popular sebab dia jawab pendek kan. Potong video-video tu untuk topik-topik supaya dia mudah untuk faham. Dia boleh sambung bila dia perlu. Yang penting dia dapat amalkan lah. Jadi tu objektif kita lah di syukran. Jangan upload panjang-panjang. Potong pun sekarang dah senang lagi. Jadi ini saja episod yang sangat pendek. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Thank you.